يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا. فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات. فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا. واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان. واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على لظى أسرفنا. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وآننا أسرفنا على من عليم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرت قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأهتنكن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا صدق الله العظيم. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad kepada kaum musyrik, serukanlah orang-orang yang kamu dakwa boleh memberi pertolongan selain dari Allah. Maka sudah tentu mereka tidak berkuasa menghapuskan bahaya daripada kamu dan tidak dapat memindahkannya. Orang-orang yang mereka seru itu masing-masing mencari jalan mendampingkan diri kepada Tuhannya dengan berbuat ibadat. Sekalipun orang yang lebih dekat kepada Tuhannya, serta mereka pula mengharapkan rahmatnya dan gerung takut akan azabnya. Sesungguhnya azab Tuhanmu itu adalah perkara yang semestinya ditakuti. Dan tiada sebuah negeri pun melainkan kami akan membinasakannya sebelum hari kiamat. Atau kami menyeksa penduduknya dengan azab seksa yang berat. Yang demikian itu adalah tertulis dalam kitab Lauh Mahfuz. Dan tiada menghalang kami dari menghantar turun mukjizat yang mereka minta itu, melainkan kerana jenis mukjizat itu telah didustakan oleh kaum-kaum yang telah lalu. Dan di antaranya kami telah pun memberikan kepada kaum Samud unta betina sebagai mukjizat yang menjadi keterangan yang nyata. Lalu mereka berlaku zalim kepadanya. Dan biasanya kami tidak menghantar turun mukjizat itu melainkan untuk menjadi amaran bagi kebinasaan orang-orang yang memintanya kalau mereka tidak beriman. Dan ingatlah, tak kala kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad, bahawa sesungguhnya Tuhanmu meliputi akan manusia dengan ilmunya dan kekuasaannya. Dan tiadalah kami menjadikan pandangan pada malam Mi'raj yang telah kami perlihatkan kepadamu melainkan sebagai satu ujian bagi manusia. Dan demikian juga kami jadikan pokok yang dilaknat dalam Al-Quran. Dan kami beri mereka takut dengan berbagai-bagai amaran. Maka semuanya itu tidak menambahkan mereka melainkan dengan kekufuran yang melampau-lampau. Dan ingatkanlah peristiwa tak kala kami berfirman kepada malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Maka mereka sujudlah melainkan iblis, ia berkata,
Patutkah aku sujud kepada makhluk yang kau jadikan dari tanah yang diadun? Ia berkata lagi, khabarkan kepadaku, inikah orangnya yang engkau muliakan mengatasiku? Jika engkau beri tempoh kepadaku hingga hari kiamat, tentu aku akan memancing menyesatkan zuriat keturunannya, kecuali sedikit di antaranya. Allah berfirman kepada iblis, pergi, lakukanlah apa yang engkau rancangkan. Kemudian siapa yang menurutmu di antara mereka, maka sesungguhnya neraka jahanam balasan kamu semua, sebagai balasan yang cukup. Dan desak serta pujuklah sesiapa yang engkau dapat memujuknya dengan suaramu. Dan kerahlah penyokong-penyokongmu yang berkuda serta yang berjalan kaki untuk mengalahkan mereka. Dan turut campurlah dengan mereka dalam menguruskan harta benda dan anak-anak mereka. Dan janjikanlah mereka dengan janji-janjimu. Padahal tidak ada yang dijanjikan oleh syaitan itu, melainkan tipu daya semata-mata. Sesungguhnya hamba-hambaku yang beriman dengan ikhlas, tidaklah engkau, hai iblis, mempunyai sebarang kuasa terhadap mereka untuk menyesatkannya. Cukuplah Tuhanmu, wahai Muhammad, menjadi pelindung bagi mereka. Ayat-ayat yang kita bacakan ini masih lagi dalam suratul Isra. Bermula daripada ayat yang ke-56 sehingga ayat yang ke-65. Di antara intipati ayat-ayat yang kita bacakan ini, merungkai kekeliruan yang ditimbulkan dan syubhat orang-orang musyrik pada penyembah berhala terhadap sekutu-sekutu yang mereka adakan selain daripada Allah SWT, serta menjawab permintaan mereka supaya dibawa mukjizat mengikut hawa nafsu mereka. Kerana Allah Ta'ala memberi amaran, tiadalah mukjizat itu datang melainkan akan dimusnahkan kaum yang tidak beriman sesudah datangnya mukjizat. Kemudian Allah Ta'ala menceritakan kedegilan musyrik Mekah untuk beriman dan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samalah kedegilan iblis untuk sujud kepada Adam. Maka Allah menceritakan sejarah kedegilan iblis dan bagaimana kejahatan yang dirancangkannya dan bagaimana amaran Allah terhadap iblis bahawa dia akan kekal dalam neraka dan seluruh yang mengikutinya. Bahkan Allah Ta'ala menyebut bahawa walau berusaha bersungguh-sungguh iblis dan bala tenteranya menyesatkan manusia, maka di sana tetap ada hamba-hamba Allah yang ikhlas, yang akan dipelihara dan dijaga oleh Allah. Seolah-olah Allah nak beritahu, walaupun degil kamu musyrik Mekah untuk beriman dan kamu gunakan seluruh kekuatan yang kamu ada bagi menyesatkan manusia, akan tetap ada yang beriman pada Allah. Yang mereka ini senantiasa dijaga oleh Allah dan diberikan kemenangan kesudahannya. Maka ini antara intipati ayat-ayat yang kita bacakan pada malam ini. Kalau kita perhatikan, bila mana Allah Ta'ala berfirman, mengingatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada orang-orang musyrik penyembah berhala dengan firman-Nya, qul ud'ul ladzina za'amtum min duni. Katakanlah wahai Muhammad kepada mereka yang menyekutukan Allah, cuba kamu seru sekutu-sekutu kamu. Cuba kamu minta pertolongan daripada sekutu-sekutu kamu. Apakah mereka boleh membantu dan menolong kamu? Apakah mereka mendengar permohonan dan ucapan kamu? Apakah mereka akan menghalang kamu daripada mudarat yang bakal menimpa? Atau akan memberi manfaat kepada kamu? Kata Allah, qul ud'ul ladzina za'amtum min duni fala yamlikuna kashfadh-dhur. Sembahan-sembahan yang kamu sembah selain Allah, la yamlikun, tidak berkuasa. Kashfadh-dhur, menghilangkan kesusahan.
angkum daripada kamu, wala tahwila, ataupun mengubah kamu. Artinya Allah Ta'ala nak beritahu hakikat semua berhala-berhala yang disembah. Hakikat semua makhluk Allah yang dijadikan sekutu bagi Allah, maka sekutu-sekutu ini tidak mampu menyekat kemudaratan daripada berlaku pada kamu. Dan tidak mampu mengubah kemudaratan itu pergi tempat lain. Kalau Allah Ta'ala hendak menimpakan kemudaratan itu pada kamu, berhala ini tidak boleh jadi pendinding atau tidak boleh menjadi pembantu. Tidak boleh jadi penolong atau tidak boleh menyelesaikan masalah kamu. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilah. Dan mereka-mereka yang kamu sekutukan itu ialah hamba-hamba Allah yang juga ingin dekatkan Allah. Di sini Allah Ta'ala menempelak orang yang menyembah malaikat. Malaikat itu hamba Allah yang kerjanya mendekatkan diri pada Allah. Yang menyembah Nabi Isa. Nabi Isa itu hamba Allah yang nak mendekatkan dirinya pada Allah. Bukan yang menyembah berhala dan patung. Ini semua makhluk-makhluk Allah yang nak mendekatkan diri pada Allah. Sebab kita dah baca ayat sebelum ini bahawa segala makhluk Allah bertasbih kepada Allah. Bukan semua makhluk yang disekutukan ini melepaskan diri mereka pada hari akhirat kelak. Kami tak pernah perintah mereka supaya sembah kami. Tak pernah. Makhluk-makhluk yang disekutukan ini, makhluk-makhluk yang dijadikan Tuhan oleh sebahagian mereka, bukan makhluk ini mencari pendekatan dengan Allah, mengharapkan rahmat Allah dan takut azab Allah. Sebab itu Nabi Allah Isa AS pada hari kiamat kelak Allah tanya, wahai Isa, apakah kamu menyuruh orang-orang menyembahmu, mempertuhankan dirimu dan juga ibumu? Lalu kata Nabi Isa AS, ya Allah, engkau maha tahu. Sesungguhnya Tuhanku dan Tuhan mereka semua ialah engkau. Engkau maha tahu. Kalau aku yang suruh, engkau maha tahu aku tak pernah suruh. Ya Allah, ini hamba-hambamu. Kalau engkau azab mereka, maka engkau berkuasa atas mereka. Kalau engkau ampunkan mereka, maka engkau maha pengampun. Nabi Isa nak beritahu dia tidak ada kaitan dengan penyembahan. Bukan semua benda-benda yang disekutukan dengan Allah akan berlepas diri pada hari kiamat kelak. Baik batu, baik matahari, baik bulan, baik yang menyembah malaikat, yang menyembah manusia, sama ada di kalangan para nabi atau di kalangan orang-orang soleh yang dijadikan Tuhan. Maka semua berlepas diri. Allah Ta'ala nak beritahu dua benda. Yang pertama, yang kamu sembah itu tak boleh menghalang mudarat berlaku. Dan tidak boleh mengubah mudarat itu pergi tempat lain. Yang kedua, yang kamu sembah ini ialah makhluk Allah yang mendekatkan diri pada Allah. Dia pun takut azab Allah. Contoh yang sembah matahari, matahari pun sujud pada Allah. Yang sembah bulan, bulan pun sujud pada Allah. Yang sembah laut, laut pun sujud pada Allah. Yang sembah batu, batu pun sujud pada Allah. Bukan bertasbih kepada Allah. Jadi kenapa kamu tidak direct dengan Allah dan menjadikan ia sebagai wasata, perantaraan-perantaraan? Maka di sini dilihat secara jelas bagaimana kepalsuan, sekutu dan sembahan selain Allah. Kemudian Allah menyatakan, inna azaba rabbika kana mahdzura. Sesungguhnya azab Allah yang paling ditakuti. Kata mahdzura ay mukhawifan, sebenar-benar yang menakutkan. Bukan ia menakutkan Rasul dan malaikat walaupun mereka tak berdosa. Ini kan pula yang berdosa. Para Nabi SAW, bila mereka melihat neraka, mereka terduduk. Mereka berlutut dek kerana takut. Takut. Malaikat pun takut. Ini makhluk Allah yang tak berdosa dan dekat dengan Allah, yang beribadat kepada Allah setiap detik, setiap saat, setiap nafas. Bagaimana orang-orang yang melakukan dosa dan maksiat? Dan bagaimana keadaannya orang-orang yang menyekutukan Allah pada hari mereka melihat azab? Ketika mana mereka melihat azab yang begitu menakutkan, dengusan api neraka yang dapat didengari ratusan tahun, pekikan api neraka yang cukup kuat, yang ingin membakar setiap pelaku maksiat dan juga para penyekutu Allah. Sehingga bayangkan orang-orang yang tidak bersalah juga takut. Bagaimana orang bersalah? Karena itu Allah menyatakan, inna azaba rabbika kana mahdzura. Sesungguhnya azab Tuhan kamu kana mahdzura, sesuatu yang paling menakutkan. Kemudian sesudah Allah menyebut tentang kepalsuan, sekutu-sekutu. Kemudian Allah menyatakan hakikat bagaimana Allah menurunkan azab dan bencana.
Bila mereka menolak untuk beriman dan menolak untuk mempercayai Rasul dan membenarkan wahyu. Wa in min qaryatin, tidak ada pun satu negeri yang ada, yang wujud. Illa nahnu muhlikuha, melainkan kami yang berkuasa atasnya. Untuk membinasakannya. Qabla yaumil qiyamah, sebelum hari kiamat. Bila Allah Ta'ala menceritakan tentang pembinasaan kampung atau negeri. Bukan yang dimaksudkan negeri tetapi penduduknya. Sebab negeri itu macam itulah, penduduknya. Allah binasakan penduduk negeri tersebut. Dengan pelbagai bentuk azab kerana mereka ini menolak mendustakan Rasul yang diutuskan pada mereka. Au mu'adzibuha, atau Allah mengazab mereka azaban syadidah, dengan azab yang pedih. Wa imma Allah binasakan mereka dengan maksud secara isti'sal, hancur terus negeri ini habis. Ataupun Allah turunkan azab dengan sebab kalah peperangan, dengan kemarau panjang, dengan malapetaka penyakit. Ya, mereka masih ada, tapi mereka akan terseksa duduk di situ. Sama ada Allah membinasakan terus sebagai kaum Ad, kaum Samud. Ataupun sebahagian negeri ini yang derhaka kami turunkan azab berupa pembunuhan sesama mereka. Berupa kemarau, kebuluran, kelaparan, ketakutan. Semua ini bentuk azab Allah Ta'ala. Sehingga kamu tidak selesa untuk hidup di dunia. Dunia yang kamu bertuhankan, yang kamu berkiblatkan padanya, tiba-tiba tidak boleh membahagiakan kamu. Kana dzalika fil kitabi mastura. Sesungguhnya apa yang berlaku itu telah tercatat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang tercatat? Artinya yang derhaka, yang melawan Nabi, yang melawan Rasul, yang tidak menerima kebenaran, sudah tercatat dalam catatan Allah, mereka akan dibinasakan. Sama ada mereka akan dibinasakan, dihancurkan negeri semua. Atau mereka diturunkan azab sedikit demi sedikit. Berupa wabaknya, berupa peperangannya, berupa kebulurannya, kejatuhan ekonominya, pembunuhan sesama sendirinya, kekalahan dalam peperangannya, maka ini kemusnahan. Ini bentuk azab Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ma mana'ana an nursila bil ayat illa an kazzaba bihal awwalu. Tiadalah menghalang kami untuk mengutuskan, menghantar mukjizat-mukjizat yang kamu pohon. Melainkan dahulu telah didustakan oleh orang-orang yang awal sebelum kamu. Ketika mana orang musyrik Mekah kata, wahai Muhammad, kami akan beriman, kami tak akan beriman melainkan malaikat turun. Atau Bukit Safa, Bukit Marwah jadi emas. Atau Mekah ini bertukar menjadi kebun. Mengalir sungai-sungai. Kami ada kebun anggur, kami ada kebun kurma. Dengan itu kami beriman. Dan Nabi SAW ketika mana memohon pada Allah, Allah berfirman kepada Rasulullah, wahai Muhammad, aku boleh beri apa yang mereka nak. Tetapi mereka kena tahu, kalau mereka tidak beriman sesudah itu, mereka dibinasakan. Maka Nabi SAW meminta supaya tidak. Tak payah. Kerana rahmat Nabi pada umat. Kalau Rasulullah SAW melayang permintaan mukjizat mereka, maka samalah akan berlaku pada mereka sebagaimana kaum Samud, kaum Ad, kaum Nabi Lut dan kaum Nabi-Nabi yang lain yang dimusnahkan sehingga tidak meninggal keturunan. Nabi sayang umat. Maka Nabi sanggup. Walaupun orang kata Nabi dusta, bohong. Orang kata Nabi tak boleh, tak mampu pun bawa mukjizat. Walhal sejarah menunjukkan semenjak umat dulu, kalau datang mukjizat tak beriman juga. Sebab mereka bukan meminta untuk beriman. Mereka meminta untuk tujuan melemahkan. Ya, kalau contoh kita berdebat dengan orang. Ada orang yang minta dalil. Mana dalil? Tujuan minta dalil bukan nak kebenaran. Dia nak lemahkan kita bahawa kita tak mampu buat dalil. Tapi bila kita buat dalil, dia cerita lain pula. Sebab orang ni bukan nak kebenaran. Musyrikin Mekah bukan nak beriman. Kalau seorang nak beriman, cukup dengan akal mereka berfikir benar. Tapi setiap kali mereka diajak beriman, mereka minta sesuatu yang mustahil boleh berlaku pada pandangan mereka, mereka lupa Allah berkuasa atasnya. Tapi kerana rahmat Allah pada umat akhir zaman. So, umat akhir zaman tidak terkena musibah macam umat awal. Umat awal dahulu mereka dibinasakan terus. Umat akhir zaman tidak. Kenapa? Kerana kasih sayang baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Allah menyedarkan, mengingatkan, tiada mukjizat yang turun kepada kaum dahulu, melainkan mereka tetap mendustakannya. Mereka tetap tidak percaya.
Kemudian kata Allah, wa ataina sebagai contoh, dan kami telah berikan Samud kepada kaum Samud naqata, iaitu unta betina, mubsiratan fazalamu biha, yang jelas di mata mereka, yang keluar daripada batu. Mereka nampak besar mana, mereka nampak segala keistimewaannya, susu yang boleh diminum satu kampung. Mereka tengok mubsiratan, dengan jelas nyata, fazalamu biha, tetapi mereka tetap zalim dengan membunuh unta tersebut. Walhal yang meminta unta itu mereka. Walhal yang meminta mukjizat itu mereka. Tapi akhirnya mereka tolak. Yang meminta bukti itu mereka. Akhirnya mereka mendustakan bukti. Ini menunjukkan watak kalau orang ego. Maka jangan duk layan. Tapi apa patut dibuat? Jangan dilayan apa yang dia nak. Tetapi terus menerangkan apa yang sepatutnya dia faham. Dia terangkan. Sebab itu Rasulullah tidak diminta melayan permintaan mereka. Ni kalau layan ni mengarut. Ya bukan Allah Ta'ala tak mampu, boleh saja. Tetapi sebagai kesannya, akibatnya mereka akan binasa. Mereka akan musnah. Kemudian Allah Ta'ala menyatakan, وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا. Setiap mukjizat yang datang itu sebenarnya satu amaran daripada kami. Kami bagi, tak beriman, kami hancur. Jangan ingat suka-suka. Jangan ingat mukjizat ini untuk kita selfie. Kalau zaman kita sekarang lah. Mukjizat ini untuk kita viralkan. Tak, ini amaran. Setiap Allah Ta'ala turunkan mukjizat, ia amaran pada manusia. Setiap Allah turunkan keajaiban, maka jangan terpesona keajaiban itu. Ia tanda kemusnahan. Ia tanda kehancuran. Wa idh kunna laka. Dan ingatlah, bila mana kami berfirman kepada kamu, inna rabbaka ahata bin nas. Allah Ta'ala mengetahui tentang manusia. Ilmunya dan kuasanya. Ambil satu contoh mukjizat kamu pula, wahai Muhammad. Ini mukjizat Nabi Saleh mereka dustakan. Ini mukjizat kamu. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka. Dan tidaklah kami jadikan ru'ya, yakni perjalanan Isra' Mi'raj. Araynaka, yang kami pertontonkan kepada kamu. Illa fitnatan linnas, melainkan ujian kepada manusia. Wasyajaratal mal'unah, dan pohon zakum yang berasal dari syurga, yang dilaknat, yang menjadi makanan ahli neraka, yang Allah ceritakan dalam Quran. Wa nukhawwifuhum, kami menakut-nakutkan mereka dengan ayat-ayat kebesaran kami. Fama yaziduhum illa tughyanan kabira, tapi mereka semakin mempersendakannya. Baik, kisah ayat ini, bila Rasulullah SAW, kita ingat balik ayat pertama surah Isra. Bila Rasulullah cerita Nabi telah diisrakan, dan musyrikin Mekah tak percaya. Lalu sebagai mereka meminta bukti Baitul Maqdis, dan Nabi menceritakan dan mensifatkan keadaan masjid Baitul Maqdis macam mereka tengok sendiri. Dan mereka minta tanda lagi. Nabi kata akan nanti datang kafilah kamu sebelum terbenam matahari, yang didahului dengan unta kelabu. Orang Arab ni unta kelabu dia tak suka sangat, dia suka unta merah. Tapi unta kelabu situ laju sekali waktu itu. Ini tandanya. Dan benar kafilah itu datang sebelum matahari terbenam, macam Rasulullah beritahu. Lalu mereka berkata, ini sihir. Lihat. Maknanya kalau Bukit Sofa jadi rumah pula, sihir. Mekah dipenuhi dengan kebun, sihir. Dia tidak guna kamu layan mereka meminta mukjizat. Sebab manusia, Allah Ta'ala berikan sesuatu untuk kita tahu betul atau salah, ialah akal kita, bukan mata kita. Sebab mata kita sentiasa melihat yang mungkin tersilap. Mata kita tengok dari jauh macam kecil, tengok dekat besar punya. Kita tengok dengan mata macam orang tu bersalah, fikir balik bukan orang tu bersalah. Sebab mata dia tidak boleh memberikan suatu maksud yang sebenar sehingga difikirkan. Telinga juga begitu. Sebab tu hari ni orang sekadar guna mata, guna telinga, maka fitnah bertebaran. Dia just tengok mata sekali dia pun fitnah. Orang ni buat macam ni. Sebab otak tak guna. Dia just dengar satu benda maklumat, dia pun sebar orang. Saya dengar, akhir fitnah. Sebab dia tak fikir. Tuan-tuan, ini mata dan telinga tak akan berfungsi tanpa akal. Melainkan dia akan fitnah dan salah guna. Kan itu mata kita bila melihat sesuatu, maka akal kita kena menafsirkan dengan betul.
Sehingga kita bila dengar sesuatu, akal kita yang akan menapisnya. Untuk memberi maksudnya apa? Perkataan tadi. Maka tidak perlu pada mukjizat-mukjizat ini, kerana Allah dah beri satu alat pada manusia namanya akal. Tentang akal ni kalau kita fikir, kita berjaya. Kalau kita fikir, kita boleh jadi kuat. Kalau kita fikir, kita boleh jadi baik. Dan kalau kita fikir, kita pun boleh jadi jahat. Akal. Lihat dengan akal kita pun buka bisnes. Dengan akal kita pun buat kapal, buat bot, buat kapal terbang. Itu dengan akal, kita berfikir. Dengan akal yang Allah beri pada kita, kita fikir untuk tambak sungai untuk jadi daratan. Kita gondolkan gunung ganang untuk menjadi penempatan. Dengan akal kita, maka kita dapat membentuk organisasi dan negara. Bukankah kekuatan sebenar pada manusia itu akal? Maka Al-Quran datang bercakap dengan akal. Dan para Rasul datang, khususnya Nabi Muhammad SAW bercakap dengan akal mereka. Perkara pertama yang kamu telah rosakkan akal, kamu menyembah berhala yang kamu buat sendiri. Akal mana yang kamu guna? Kata ini basic punya fikir pun kamu tak faham. Ini patung-patung, ini orang yang dah mati, tiba kamu sekutukan dengan Allah, kamu jadikan ia sembahan selain Allah. Maka akal kamu bodoh. Kan itu kita lihat semua ayat-ayat Al-Quran bercakap dengan akal. Menyuruh akal melihat kejadian langit dan bumi. Menyuruh akal melihat. Ya walaupun melihat dengan mata tapi yang menafsirkannya akal. Sebab itu selepas itu Allah menyebut fa'tabiru. Maka ambillah pengajaran wahai orang ada akal. La'allakum ta'qilun, supaya kamu berfikir. La'allakum tatafakkarun, supaya kamu berfikir. Maka ini semua khitab atau perintah kepada akal. Bila akal manusia gagal untuk berfikir, lalu mereka akan terus berada dalam kesesatan dan syirik. Tapi kalau akal ni fikir dengan semudah-mudah fikiran, takkanlah aku nak sembah patung yang baru ada semalam, yang umur aku lebih tua pada patung ni. Takkanlah aku nak sembah patung yang tak nampak pun boleh bercakap, tak nampak pun boleh melihat, tak nampak pun boleh berjalan. Melainkan aku yang mesti gerak-gerakkan. Maka Allah Ta'ala kata, kamu minta macam-macam mukjizat, ketika mana Allah beri mukjizat paling agung pada Rasulullah perjalanan Isra' Mi'raj. Dan menjawab segala soalan kamu. Menceritakan tentang Baitul Maqdis dengan sifat yang sempurna pada kamu. Dan semua yang pergi Baitul Maqdis tidak pernah kata kamu bohong. Mereka kata betul Muhammad, betul. Tiang dia ada berapa banyak ni, betul. Pintu masuk ke mana ikut sini, betul. Maka di mana lagi akal kamu untuk menolak kebenaran perjalanan Isra' Mi'raj tadi? Wasyajaratal mal'unah, dan pohon yang dilaknat, yakni pohon zakum, yang menjadi makanan ahli neraka. Ketika mana turunnya ayat tentang asyajaratal mal'unah, Abu Jahal, dia mempersendakan, dia kata, hal tadruna ma hadza zakum alladhi yukhawifukum bihi Muhammadun? Wahai sekalian orang Quraisy, kamu tahu tak yang Muhammad duk jaja 2-3 hari ni tentang pokok zakum, yang konongnya akan menakut-nakutkan kita, yang menjadi makanan ahli neraka? Itu sebenarnya makanan tu macam kurma campur dengan zabat, kurma campur dengan keju. Tak, kita makan banyak-banyak dalam neraka. Tetapi bila Allah cerita tentang buah zakum yang akan menjadi makanan ahli neraka, buah zakum yang bila mana dimakan akan cair seluruh usus perut mereka, akan tembus sehingga dubur mereka, akan lekat ke halkon mereka, tidak boleh melepasinya, melainkan mereka mesti meminum air yang panas menggelegak. Diminumnya sehingga bocor leher mereka, dan buah itu menembusi dan menghancurkan usus mereka dan menghancurkan dubur mereka. Rasul ingatkan ini makanan ahli neraka. Lalu Abu Jahal kata, kamu tahu tak apa itu buah zakum? Buah zakum tu sebenarnya buah kurma campur dengan keju. Gaul sekali jadi kek. Dia kata lain biskut raya lah. Biskut raya kata dia. Ataupun tharid. Semua macam gulai je. Macam sup je. Yang kita makan dengan keju. Macam carbonara je, macam tu. Ya, Abu Jahal mempersendakan. Kali itu Allah Ta'ala kata pada akhir ayat ini,
fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Apapun ayat-ayat yang kami tunjukkan akan kebenaranmu wahai Muhammad, kebenaran kerasulanmu, kebenaran hari kiamat, kebenaran apa yang kamu bawa, semua kebenaran ini mereka persenda-sendakan, mengakibatkan mereka tidak dapat hidayah, tapi mereka menjadi semakin sombong, semakin bongkak, mereka menjadi semakin kufur sebab mereka mula mempermain-mainkannya. Mereka permainkan tentang Allah Ta'ala, permainkan tentang amanah Allah, permainkan tentang neraka, permainkan tentang kebangkitan semula, permainkan tentang semua ayat-ayat kebesaran Allah bagi menjadikan manusia berfikir. Maka Allah Ta'ala ketika mana menceritakan kedegilan mereka, macam mana degil mereka? Degil mereka samalah seperti iblis yang kita akan terangkan nanti. Bagaimana sifat iblis degil dia? Sampai depan Tuhan dia lawan. Kalau kamu depan Nabi lawan, ini depan Tuhan pun lawan. Namanya iblis, makhluk yang dilaknat oleh Allah SWT. Persis kejahatan kamu seperti iblis. Dalam menolak kebenaran, dalam bertambah kekufuran, walau sudah melihat tanda-tanda kebenaran dan kerasulan. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum.